do querido. Miro ahora. Miro ahora. Mía. Miro ahora. Bueno. Mira la que está. Mira, miro. Malam tadi masih ada yang belum dapatkan ataupun belum ambil. Ya, mana ni? Double apa yang ada mobil? Mobil. Mobil mana? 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 Diri mereka dan kepada hati mereka. Jadi mainlah saya kita sama-sama membaca doa Al Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأول والآخرين وسلم ورضي الله تبارك عن سادتنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع أحوال الآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها درجة العلى الدرجات وتبلغنا بها أسر غاية من خيرات بالحياة وبالممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا لقدامه يا الله. Supaya segala perjalanan hari ini keadaan cuaca yang elok dan memudahkan segala kerja-kerja yang pada hari ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan, jauhlah segala bala-bala dan segala musibah-musibah daripada menimpa kepada semua yang hadir pada hari ini, termasuklah kepada yang bermain motor, supaya Allah selamatkan mereka. Dan janganlah satu-satu gangguan iblis dan syaitan daripada menghalang daripada apa nama ni permainan anak-anak kita ini. Ya Allah ya Tuhan, selamatkanlah mereka ni dari dunia dan sampailah ke akhirat. Ya Allah ya Tuhan, berkatilah segala perbuatan mereka ni ya Allah. Ya Allah, berkatilah segala perbuatan ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, masukkanlah iman dan Islam ke dalam tubuh-tubuh kepada mereka ni, ya Allah. Supaya mereka beramal dengan Islam dan iman. Supaya mereka memudahkan menjalankan kerja-kerja Islam. Supaya mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat. Dan memudahkan mereka-mereka ini melalui titik siratul mustaqim. Amin, ya Allah, ya Tuhan. Berkatilah segala kerja-kerja mereka ni, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan. Ampunlah dosa-dosa mereka, segala kesalahan-kesalahan mereka yang telah lalu. Ya Allah, ya Tuhan. Kepada orang yang telah menyediakan tampak ni, ya Allah, ya Tuhan, murahlah rezeki dia, ya Allah. Selamatkanlah hidup dia, ya Allah, di dunia dan akhirat. Maka orang berberikan rahmat Islam kepadanya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, kami memohon pertolongan, sebanyak-banyak pertolongan daripada-Mu, ya Allah. Tidak lain dan tidak bukan mulah orang yang boleh memberi pertolongan kepada kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Okay, look.